Bueno, elige el pro o ubi. Ah, ubi, está. Hola. Bueno. Oh, y ahora bien, tú se me da acá, pues. Uff. Damian Fly. Ey, wey, wey. Ah, Baruch. Chica, Thomas. Aku nak clear the ball, satu. Ya Allah, dek. Apa yang ada? Padahal aku kat depan saya. Aku nak clear square lawan kau pakai. Ada lawan kau kat depan. Kenapa aku kat depan? Kanan lawan kanan. Ah, kanan lawan. Jadi macam free ya. Kan nak letak orang kat belakang. Ya. Apa yang siapa letakkan? On lah, on. Oh, it's true. Yeah. Jauh, cukup. Lah, korang asyik lah. On the menu, one. Goal. Nice. Ah, kau makan. Come on, Kai. Ah, Chris, pass, pass. Chris. Yes, baik. Baik, terus. Baik, baik sikit, kayak tak kacau lagi. Tak apa. Kau dah. Dah ada kacau. Daring kau, main offside back, buat tu. Kau tak guna, Kai. Kau boost depan-depan. Kau tak bagus ni, Kai. Sebab tu kau malah kat orang lain. This is Division 4. Refresh is dry. Baik. Jump. Baik. Come on, Riz. Alah. Penalty. Baik. Betul lah di Black Kaka ni. Betul. Tangkut aku siawan. Tak ada. Oh, we're choosing sides now eh. Kita dah start choosing sides eh. So tengok, Wan nak buy kau punya. Dia dah macam, yeah. Wan nak buy kau punya loyalty ke kau. Nak buy aku allegiance eh, Wan. Dia tengah civil war. Dan nak kau ambil kotak itu tu kan. Pandai kau ambil hati ya, Lu. Tak apa, Kai. It's okay, Kai. Kita tahu kau tak bagus, Kai. Siapa get custody of siapa ni? Kau tengah push the anger towards aku, Kai. Tak apa, Kai. Siapa ni? Siapa yang dah... Siapa dah hurt kau ni, Kai? No! Siapa dah hurt kau ni, Kai? Apa aku dah? Kenapa saat korang gaduh dah boleh draw? Second half time at San Siro tonight. Ball at their feet now. Yeah. Baik, kamu okay. Habis kasi. Baiklah. Baik, Syam. Alright, condition dah. Okay. Dah work je lah. Yeah. So, tukar 3-5-2 lah. Baik. Kau tengah open lari ni. Dia ada direction tadi? Ah, tu. Apa. Fear ada. Oh, lama. Baik. Aku nak Syam lari dia ada direction. Aku ada spot. Oh, eh. It's my spot. Ini yang my spot. Oh, no. Dia ready for rebound. Dah, ya. Offside. Ah. Sekejap eh. Tunggu. Asyam ada. Ni bola tak sampai masuk ni. Tadi Syam tak main driven.
Sial lah Zai. Goal. Baik Aisyah. Bola sampai masuk. Eh. Kau minta maaf. Kau minta maaf Chris. Maaf Syam. Kenapa? Dia cakap apa? Dia cakap kalau pas kat Syam short corner, bola tak masuk. Bola tak masuk. Sial lah. Baik pun ni. Come back dari 2-0 lah. Habis 2-0 lah. Tengok asal pakai captain Syam. Kau nak formation lah semua main. Macam aku nak bayar ni kita. Kau yang get kita in the difficult position in the first place lah. Tapi aku captain. Kenaikan korang spirit balik. Asal Kai. Siapa ni Kai? Siapa dah hurt kau ni Kai? Bilang aku Kai. Kau just using aku as the surrogate Kai. Siapa Kai? Oh, betul dah hurt kau ni? Lama. Okay Kai. Ada captain kat kau punya tempat kerja. Tengah hurt kau eh Kai. Siapa? Captain mana Kai? Kau just use the trigger word lah kan. The captain. Ha. Okay. Alamak. Ada hati nak marah kat orang. So no waste time. Baik. Baik. One point. Come on lah, lagi 3 game. Macam semalam. Ah, semalam nak